pertama kita akan belajar tentang bahasa dan tulisan Kemudian kita fokus kepada seni budaya Yang paling akhir adalah kita sentuh tentang struktur sosial Yang sudah cikgu sentuh semasa di bab ekonomi itu Tapi tidak secara detail Untuk bab ini kita akan fokus tentang secara detail sah. Bagaimana struktur dia satu per satu Okey boleh kelas? Ani, Nihon Jin no namae motte desu ne. Okay. So? Atsuri, uh, Atsuri? Atsuri, Nanka Nihonjin, Nanka Nihonpoya. First time, first time, Peru? Our oh, first time you have heard about this. Hey, yeah. you speak Ego de Kimaska? I do, I do. Wow! Not only English. And what else? Thai. Thai. And?

pakai okay, Sekarang cikgu mau semua fokus kepada bahasa dan tulisan. Okey, untuk setiap kerajaan ini dia mempunyai jenis ataupun kalau dia cikgu bagi contoh cuma tengok presentasi yang dia bagi. Ada pelbagai jenis tulisan. Okey, antaranya apa kelas? Jawi-jawi. Ha, bagus. Jawi kan? Ya, ya, kan? ya, ya betul, betul. Ya, ya dapat ini. Tulisan di kelas biasa dia pengaruhi dengan agama juga kan? Ya. Macam ni saya jauh ya Apa nama tulisan tu? Uh, tulisan pe? Tulisan pe? Okey kelas, satu lagi Dalam kerajaan itu dia ada kerajaan yang memiliki dua jenis tulisan Okey contohnya cuba kamu tengok dalam kerajaan Majapahit Majapahit ada Satu lagi tadi Pegos satu Ini Okey bila kita sebut tentang tulisan, sudah semestinya dia dipengaruhi oleh Ah, bahasa. Dia dipengaruhi oleh bahasa dia. Okay. Okay. Bila kita sebut tentang bahasa juga kelas, kita kena tahu. Kenapa dalam sejarah ni kita boleh cakap satu-satu uh, kerajaan itu gunakan bahasa untuk dari adik Apa yang membuktikan dia? Oh. bahasa, Melayu bahasa di catatan tu. Di bab pertama, tentu tentang apa? Sungai Sumen, naik sejarah itu primer. Jadi, ada bukti dia. Kalau dari bahasa, bukti dia adalah bahasa bersurat. Cikgu okay. ya, mahu kamu fokus untuk bahasa dan tulisan ni fokus uh, beberapa aspek ini. Yang pertama adalah satu, kamu kena tahu apa jenis tulisan dia, yakni merujuk kepada nama tulisan tu lah ya. Nama tulisan. Yang kedua, untuk bahasa dan tulisan ni kamu kena tahu apa nama, -nama dia batu bersurat. Yang merujuk kepada buktilah bahawa kalau kita buat cakap satu-satu benda tu dia kena ada bukti. Jadi maksudnya ada penemuan sumber artifak iaitu batu bersurat tadi kena ada bukti. bukti. Kamu kena ingat itulah dan di mana tempat dia. Ni contoh Kota Kapur untuk kerajaan Sriwijaya. Okey tempat diam. Yang ketiga adalah tempat ditemui batu bersurat itu. tengoklah bila kamu baca nanti dalam ini, bahasa Sanskrit ni sebenarnya dia ada kaitan dengan bahasa Arab. Jadi kebanyakannya kerajaan-kerajaan yang dulu-dulu yang gunakan bahasa Sanskrit orang sekarang biasanya guna bahasa Melayu. Ya. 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 Ah. Mabuk. Last. Ya. Okay. Boleh untuk ya. bantu pensuratan juga. Cikgu minta nota yang sama juga lah kelas. Ikut kerajaan itu. Sebab setiap kerajaan itu dia ada penemuan tentang pensuratan. Bila kita cakap tentang pensuratan ini, apa yang kamu terpikir? Um, Si, nah, di mana batu di mana Bahasa yang digunakan? Di, kita tadi bagi, kalau yang ketiga, apa konten daripada batu bersurat itu? Oh, nama batu. Ada yang cerita tentang doa. Oh, Ia menunjukkan masyarakat itu amalkan Okay, sebelum cikgu mula balik untuk penerangan, cikgu minta setiap orang satu helai ni potong dua. Okey? halo lebih bagi cikgu. Baiklah, uh, cikgu kata satu helai tu, belah dua.

Baik, kamu buat kotak juga. Cuma di atas ni panjanglah cikgu rasa kalau kamu mau buat dia menyering tu boleh? Dalam buku. Kamu kan buku panjang kan? Ya, betul. Oke. Senaraikanlah sini ya kerajaan. Sini kamu letak kerajaan. Kerajaan apa lah? Contoh kerajaan kunan. Yang bawah sini, tepi ni kamu tulis bahasa dan kisah. Kemudian, gambar itu cikgu, cikgu minta kamu letaklah di antara dalam tabel itu. Okey? Boleh? Sebab, faham tak? Maksudnya contoh, kertas ada lebih kan? Cukup-cukup? Cukup-cukup. Cukup-cukup cikgu. cikgu. Okey, contoh yang cikgu bagi adalah tulisan Palawa, iaitu anggur. Kamu potong letaklah contoh di sini. Uh, di sini kamu letak kerajaan Angkor. Eh kamu tulis dulu isi dia. Contoh uh, kerajaan Angkor. Angkor. Contoh kerajaan Angkor menggunakan bahasa Sanskrit kemudian kamu letaklah pada tadi Angkor kamu gunting letak dari situ Boleh? Oh. Boleh. untuk langkah ketiga, guru akan mengagihkan dikumpulan kepada 12 kumpulan di mana setiap kumpulan akan diberikan gambar raja yang merujuk kepada struktur sosial kerajaan alam Melayu. Guru meminta untuk setiap kumpulan menyatakan ahli bagi status struktur sosial tersebut dan juga uh, fungsi fungsi golongan bagi struktur sosial tersebut. Sebagai contoh, status tertinggi iaitu raja di mana ahlinya terdiri daripada raja, permaisuri, putera mahkota dan anak-anak raja. Di mana raja merupakan status tertinggi dalam struktur sosial kerajaan alam Melayu.